synchronized. Benda. Masuk cepat. Eh, saya tak boleh masuk. Rupanya boost ni semua dalam squad dapat lah kalau kau pakai. Tak tengok ada boost. Oh. Kau dapat yang tu. Ha. Yang punya. Tak, tak dapat lagi. Macam kau ni kan. Tak. Mana? Reinforcing. Bomb tunnel breach. Join the threat. Standing in the eagle. By nursing skewer. Nursing skewer tu? Nursing skewer. Kau balik, kau buat orbiter ke situ lagi? An eagle.
Requesting orbital. Orbital barrage incoming. Stand clear. Something. That's been cool. Bagus. Duduk berlongkok tu. Ah,
southwest. Oh, kau tak buat lah kau. Tak, aku pergi, aku pergi tempat yang ada diamond tadi. Haa, nak ambil kutip barang. Batu tu kena ramai lagi sini lagi. Amik. Auto dah lagi simple tu. Oh, boleh gerak kan rupanya. Dia punya peta. Boleh zoom in juga tau. Ha, zoom in juga tau. Gerak dia dekat. Dah tu apa senang aku ni tu rek. Tagging map. Proceed to extraction when ready. Dropping a pin.
yang orange eh. Okey. Aku pergi ke tempat kau tanda eh. Sini ya? Kan. Dropping a pin. East. Tengok map. Ah, okey. Yang tu ada tu. Paan. Tak tahu lah. Kita dah pergi ke tadi. Okey, nampak. Gerombolan. Ada group komando. According to the front. Apa boleh? Guys. Tak. Ha? Mana ada? Kena. Oh, sorry. Maafkan saya. Datang. Dah sampai main, mana Rapid kau main tu? Dah sampai mana kau main tu? Sentry kau.
Tadi tadi dia mengadap tempat lain. Tiba dia pusing. Oh no. Now that